Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalam ala al-mab'uuthi rahmatan lil alamin wa habibina wa qudwatina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbihi wa mansar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnati layumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu pencinta al-Quran dan sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah syukur kita kepada Allah azza wa jalla pada hari ini 28 sya'ban 1444 Bersama dengan 21323 kita teruskan pengajian kita dalam kajian kita dalam ta'ammulat fi ayat siyam. Kajian kepada ayat-ayat puasa. Dalam siri ini kita sudah sampai ke ayat uh, 5100 187. Nah jadi para pelajar boleh buka boleh buka tafsir Al-Quran Surah Al-Baqarah Surah Al-Baqarah Ayat 187 Surah Al-Baqarah Ayat 187 A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Uhilla lakum lailatal shiyamir rafasu ila nisaikum هن لباس لكم وانتم لباس لهن علم الله انكم كنتم تختانون انفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالان باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود من الفجر ثم اتموا الصيام الى الليل ولا تباشروهن وانتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. Para jemaah sekalian balik kita kepada لكم ليلة الصيام الرفث إلى نِسَائِكُمْ dihalalkan bagi kamu pada malam hari puasa bercampur, yakni bersetubuh dengan istri-istri kamu. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Isteri kamu itu adalah pakaian bagi kamu dan kamu juga sebagai pakaian bagi mereka. Jadi ayat ini, para pencinta ilmu, pencinta Al-Quran sekalian, kita ingat dalam siri yang lepas 186 kita bincang tentang Allah Taala dekat. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Kalau hamba aku tanya tentang aku kata aku dekat. Uji budak wa da'iza da'an aku perkenankan permohonan aku perkenankan uh, doa apabila kamu berdoa. Jadi kita baru je melalui ayat tentang apa? tentang doa berdoa dan per Allah taala perkenan untuk doa itu kepada orang-orang yang berdoa. Maka pada kali ini ayat 187 dalam kehidupan manusia dalam kehidupan manusia sudah pasti manusia akan melalui proses kehidupan berkeluarga. Proses kehidupan makan dan minum Maka Allah Taala nyatakan dalam ayat ini nyatakan dalam ayat ini kebenaran ataupun dihalalkan uhillalakum tengok ayat kita nak para jemaah uhillalakum uhillalakum lailata siyam uhillalakum lailata siyam ya boleh dia ngaji Uh, Uhila lakum laylat asyam Maknanya dihalalkan bagi kamu Pada malam berpuasa Makan, minum Dan juga duduk dengan isteri Itu maksudnya Uhila lakum laylat asyam Makna boleh pergi Boleh duduk dengan keluarga Dengan isteri Makna berduduk sini dengan makna aljima, Dengan makna melakukan persetubuhan Kita lihat Kenapa Allah Ta'ala sebut Uhila Fakat annama ya'ti bitahlil bila datang dihalalkan bermakna sebelum itu haram. Dalam ayat 185, apabila Allah SWT turunkan ayat ini sebagai ayat menyatakan, فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ Apabila kamu tengok anak bulan, maknanya masuknya bulan Ramadan, wajib puasa. Tak boleh lagi pilih seperti di peringkat awal Islam. Ya. Jadi wajib berpuasa, kena kita kena ingat, wajib berpuasa pada awal Islam iaitulah maghrib dengan isya je waktu boleh makan waktu boleh makan hanya di antara maghrib dengan isya itu pun kalau kita tidak tertidur contohnya seorang ni sudah solat maghrib dia balik ke rumah dia nak makan sambil tunggu isteri dia sediak siapkan makanan dia tertidur kelas dia sambung balik puasa sampai maghrib besok maka menyebabkan Uh, susahnya masyakahnya kepada para sahabat uh, yang telah melalui uh, apa ni melalui hari-hari yang begitu sukar lebih-lebih lagi sahabat yang bekerja penat di di, di, di apa ni di kebun-kebun tamar dan sebagainya bagaimana nak berpuasa 23 jam maka datang ayat ini uhillalakum uh, uhillakum dihalal bagi kamu mana itu kata orang apabila datangnya arahan yang ringan ba'dal masyaqah Setelah kita melalui masa yang payah, kita rasa senang, rasa gembira, terasa sangat nikmatnya rahmatnya Allah Azza wa Jalla kepada kita. Maka Allah Taala sebut lailatul siyām dihalalkan pada malam, siang tetap berpuasa, yang dihalalkan itu malam. Apa yang dihalalkan itu arrafas. Arrafas makna bergaul bercampur. Bergaul atau bercampur, bercampur dengan isteri kata di ulama tafsir kinayatun anil jima maksud rafas iaitulah melakukan persetubuhan kata di sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma inna Allah azza wa jalla hayyun karim Allah taala tu sifat dia malu dan sangat pemurah yukanna amma yasha dia boleh buat uh, ayat sindiran dengan apa yang dia nak wa innal mubasharah cuba tengok dalam Quran dalam hadis kalau disebut mubasharah rafas, tagashi, ifda, al-lams. Ibn Abba kata, ana bihi al-jima' semua perkataan itu diterjemahkan dengan jima' melakukan persetubuhan. Al-Quran Al-Karim yu'allimun adab Al-Quran mendidik kita beradab supaya kita jangan bercakap dengan bahasa-bahasa yang tidak senonoh. Bahasa yang lucah kata orang. Tidak sesuai. Sebab Al-Quran ini sesuai, sesuai dibaca di hadapan kanak-kanak, di hadapan orang dewasa, di hadapan wanita, dalam salat, di luar salat. Amam al-jumhur, di hadapan publik. Jadi, kalaulah kita kata, andai kata ayat ni mari. Uhillna lakum layla tasiyamil jima' ah. Kena pula, dia tukar lagu berik situ pula. Ay, malai macam dia punya bunyi. Nah, tapi bila kata, Uhillna lakum layla tasiyamil rafas, jadi tenang dia punya bahasa. Untuk uh, para jemaah sekalian, para uh, pelajar sekalian, uh, Ma ja zikrul jima' fil Quran bi zikri al mulamasa. Dalam Quran dia sebut jima' dengan mana mulamasa, sentuh. Dalam ayat surah An-Nisa ayat 43, aula mastumun nisa. Kamu sentuh wanita. Maknanya jima'. Karena itu bagi mazhab Ibn Abbas radhiyallahu anhu sentuh wanita tak patut wudu. Sentuh isteri tak patut wudu. Kalau setakat sentuh je. Ha, kalau, kalau lebih daripada itu, barulah batal. Dalam ayat surah An-Nisa ayat 23, Ad-Duhul wa min nisa'i min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna dakhaltum bi ay wal ifda juga dengan makna yang sama wa qad afda ba'dukum ila ba'din ay dalam surah an nisa ayat 21 wat taghashi falamma taghashaha ay hamalat hamlan khafifan surah al-a'raf ayat 159 wal mumasah wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna kalau suami itu kawin dia cerai sebelum dia tamassu sebelum dia sentuh mana sebelum dia jima al-baqarah 237 al mubasharah dalam ayat ini Tuhan kata wala tubashiruhunna wa antum aqibuna bil mazaj. Mu jangan jima isteri kamu kalau kamu sedang beriktikaf di masjid. Jangan balik curi. Bukan makna tak boleh sentuh kalau isteri datang hantar makanan, tak ada masalah tersentuh. Sebab itulah kata Ibnu Abbas, makna al-ityan fa -a fa iza tatahanna fa tuhunna. Surah Al-Baqarah -Al 222. Ar-Rafas, al ayat kita ini, Uhillalakum laylatas siyamir rafatu ila nisaikum. Jadi semua kata Ibn Abbas, semua makna-makna ini menunjukkan kepada satu ya, iaitulah persetubuhan, perhubungan di antara suami dan isteri. Kemudian Allah kata, Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Ya. wanita itu pakaian bagi kamu. Dan kamu pakai dan mereka pakaian bagi kita. Apa warna pakaian? Ya. Apa warna pakaian? Al jumlah istinafiyah li ta'lil. Kata di kata di ulama lughah, mana ayat ini ayat datang baru untuk nak menyatakan apa sebabnya dibenarkan pada malam Ramadan Ar-Rafas. Leish, kenapa? Sebab ayat ta'lil halalnya ar-rafas ilan nisa uh, bersama dengan isteri pada malam-malam puasa sebab mereka kamu pakaian bagi mereka. Mereka pakaian bagi kamu. Maknanya kita dengan pakaian tak boleh tak ada baju. Sama ada sejuk atau panas. Wahak. Wahakadha li'anna zawj la yastagni an zawjihi. Suami tak boleh tidak ada isteri. Tak boleh duduk jauh dengan isteri. Sebab macam pakaian kita tak ada pakaian tak boleh, ya. bolehlah sekejap tak pakai. Nah, tapi kalau nak keluar rumah nak yang betul ada waktu sejuk nak, nak pakai waktu panah kita nak pakaian. Demikianlah wanita juga uh, memerlukan nak pakai pakaian. Allah Subhanahu Wabillahi sebab apa Allah nyatakan suami dan isteri itu pakaian maknanya isteri, suami menutup keperluan aurat uh, apa ni ketakutan dan sebagainya isteri sama juga isteri juga menutup keperluan kepada suami. Jadi setiap kita ni masing-masing menjaga mengaku di antara suami dengan isteri. Jadi macam-macamlah tugasan. Kita kata alhamdulillah. Tuan-tuan kata alhamdulillah. Kalaulah tidak berat kita. Sebab apa berat? Puasa 23 jam mana ada. Maka di situlah Allah Taala nyatakan hikmah kenapa dibenarkan sebab manusia ni perlu kepada gu Perlu kepada kawan-kawan uh, Perlu kepada pelindung, pembantu, penolong Jadi Alhamdulillah Kata Alhamdulillah semua para jemaah Baik, sekali lagi Allah Ta'ala nyatakan sebab Kenapa direngankan hukum ini Allah Ta'ala nyatakan sebab Tengok-tengok yang ada kitab Jangan lupa pegang pegang quran Alimallahu annakum kuntum takhtanun anfusakum fataba alaykum wa'afa ankum Allahu akbar Allah mengetahui bahwasanya kamu mengkhianati diri kamu sendiri ah. Tuhan tahu aitu khadiuna bi'tiyani bi hinna ada di kalangan kamu pada malam Ramadan tak tunggu apa ni walaupun dilarang tapi maksud telah bersama dengan isteri bihaisula tasbirun kamu tak sabar jadi oleh kerana awal Islam ni macam ni solat isya tutup pintu tak boleh lagi dah ataupun tertidur sebelum isya nak tunggu makanan ke apa habislah tak selesai masalah yahrumu alaihi istimta' bil mar'ati wal akli wasyurbi tak boleh lagi bersama isteri nak makan minum sampai maghrib besok. No. maka timbullah ada sahabatnya rebah. Ada yang pengsan. Ya Rasulullah, sahabat kita rebah dah. Sebab apa? Semalam dia balik penat daripada kebun dia tamar. Balik rumah nak makan, nak makan. Isteri dia buat sediakan makanan, dia tertidur. Habis. Ya lah masyakah lah. Bahkan ada sahabat-sahabat yang besar juga datang jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengadu telah melakukan perkara yang tersebut fasyaqqa alaihim zalika masyaq masyaqatan azimah maknanya susah sangat-sangat sahabat-sahabat ni maka Allah SWT pun kata ali apa ni Tuhan Tuhan tahu Allah Taala tahu alim Allah uh, annakum Allah tahu apa yang terjadi maka Allah nak ringankan hukum ini sekarang Wuhillalakum laylatul siyam Jadi Alhamdulillah Apa yang terjadi? Macam mana? Yang dah lepas ha, Tengok Fataba <Sessizuk> alaikum Allah Ta'ala Taba alaikum Lalu menerima taubat kamu Wa'afa'ankum memaafkan kamu Di sini ulama tafsir kata Taba alaikum binaskil hukmil awal Allah Ta'ala timur taubat kamu Iaitulah Allah Ta'ala batalkan hukum yang berat Puasa 23 jam kepada puasa uh, subuh hingga maghrib. Alhamdulillah. Ataupun dengan mana an-nashu ilal ashal. Ringankan hukum. Ha, mana dulu daripada maghrib ngisya, sekarang ni maghrib subuh. Masya Allah. Jadi Allah Ta'ala sebut ibarat nasakh menukar hukum, meringankan hukum itu bitawbati. Maknanya kalaulah tidak hukum baru ni di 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 di, di, di gazet, dilaksanakan pasti ramai yang kena bertobat. Ramai yang akan melanggar undang-undang Allah Ta'ala ini. Ha, nah, jadi maka Allah kata, Taba'alaikum. Allah sendiri terima taubat kamu. Allah Ta'ala buka luas pada kamu pintu. Wa'afa'ankum. Dan Allah maafkan kamu. Apa yang telah terjadi, Allah Ta'ala maafkan. Tak usah duduk lagi. Tak usah duduk apa ni sibuk-sibuk lagi dalam masalah ini. Kita mengatakan luasnya rahmat Allah Azza wa Jalla luahnya rahmat Allah azza wajalla kepada hamba-hambanya sampai uh, begini undang-undang diletaknya berat kamu mana datang ringan kalau ringan dulu baru berat kita rasa susah ha, sebab itulah kalau kita nak letak apa-apa undang-undang kita beratkan dulu kalau nampak rasa masyakah dengankan ha, jadi macam ni sahabat bergembira bila turun ayat Quran ni kemudian bekas stakat itu bukan stakat uh, bergembira sahaja Allah Taala galakkan lagi. Tengok ayat seterusnya. Fal <Sing> ana <Sing> bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum. Maka sekarang al-an al-an al, -an, al, -an, al -an dalam bahasa kita ismu isyarah ila zaman al-hadir al-an sekarang lani bashiruhunna malam ramadan duduklah dengan isteri kamu Salah satu lah kata dengan makna basyara dengan makna jama'. Wa summiya kadzalik. Kenapa dia kata basyara? Basyara. Basyiruhunna. Bersentuh kulit dengan kulit. Ha. <laughs> Kadzalika liltiqa'il basharataini. Kerana bertemunya dua kulit suami dan isteri pada malam Ramadan. Allah galakkan. Ya. maka di peringkat awal gitulah keadaan. Sehingga bila sehinggalah malam 10 akhir Ramadan barulah berbeza dia punya cara. Ha, tengok dalam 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 apa ni risalah yang saya keluarkan risalah Ramadan kita juga telah keluar risalah tentang uh, adab i'tikaf. Jadi Nabi SAW alaihi wasallam apabila iza dakhala ash bila masuk 10 akhir Ramadan Shadda mi'zaruhu mana ikat kain dia ada ulama kata ikat kain ni dengan makna tidak lagi duduk dengan isteri. Ada makna ikat kain makna kuat kuat lagi ibadat. Ha orang Kelantan kata bercawak kote. Ha itu itu bahasa Kelantan. Orang Kelantan dia faham. Bercawak koteh maknanya kuatkan ibadat. Jadi al maknanya mana awal Ramadan teruskan. Tapi di akhir biarlah kita ada masa beribadat dengan Allah Azza wa Jalla 10 malam. Kalau boleh pada malam itu beriktikahlah kita. Ha jadi Allah kata apa? Fal anabashiruhunna sekarang dibenarkan kamu dengan isteri kamu wa bataru ma kataballahu lakum wabtaru ma kataballahu lakum dan carilah apa yang telah ditetapkan oleh Allah Taala bagi kamu. Apa makna wabtaru? Ai utlubu ma qaddarallahu ha, lakum minal walad. ah cak mintalah. Dengan dengan perhubungan suami isteri tadi kita minta biar kita dapat rezeki anak Muhammad Ramadan. Ha, cantik kan tu? nah sama ha, Amat juga kawan-kawan kita. Kita kata kenapa awak nama Ramadan? Oh, dia kata sama ada dia lahir pada bulan Ramadan ataupun mak dia mabuk selepas Ramadan. Jadi bagi Muhammad Ramadan atau kalian perempuan Nur Ramadaniyah. Ah, comel. mana nak boleh anak mabuk di bulan Ramadan ni kita letak Muhammad Ramadan ataupun Nur Ramadaniyah bagi yang perempuan. Yang pentingnya Allah kata wa bataw ma kata lakum. Maknanya kita lakukan persetubuhan itu sungguh-sungguh untuk mendapat anak. Bukan kata main-main selo-selo. Lah sungguh benar. Sebab kita tak tahu di mana rezeki yang Tuhan nak bagi. Apa artinya? Allah Taala beri keizinan bukan keizinan biasa, keizinan luar biasa. Bashiru wa Itu maknanya tidak tak seduk malu-malu lah. Eh ni bulan Ramadan. ini bulan Ramadan. Lah. Bula, eh, cuma kalau kita nak kendurkan sikit keadaan, nak lemahkan sikit suasana, nak nak, nak ambil suasana itu, iaitu pada 10 akhir Ramadan, maka itu seeloknya kita duduk bersama dengan al-mu'takifin di masjid tidak lagi uh, duduk lebih daripada itu. Baik. Allah Taala sebut hatta ha nah, tengok hatta hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajri dibenarkan uhillalakum tadi di awal ayat dibenarkan kepada kamu hatta nah, sampai sini sehingga sehingga apa Sehingga nyata kepada kamu benang putih, yakni cahaya siang, dari benang hitam, yakni kegelapan malam, iaitulah waktu fajar. Ya. <laughs> di peringkat awal turun ayat ni, diceritakan di peringkat awal turun ayat ni, ada di kalangan sahabat, uh, radiyallahu anhum, dia ambil benang putih, benang hitam letak bawah bantal dia. Tengok, nampak tak nampak? <laughs> Bila Nabi, bila dia cerita ke Nabi SAW, yang berkata, Inna wisala, inna wisala, wisala takal arid. Dia kata, bantamu panjang lah, tak nampak. Mana nampak dalam gelap? Jadi, maksudnya, bukan benang. Menang, benang sungguh, benang jahit baju ni. Al-khaytul maknanya cahaya. Cerah di langit. Itu menunjukkan fajar. Dia panggil fajar sadiq. Di macam kita, kita sini payah nak nampak. Sebab kita duduk dalam cerah. Lampu sana sini, spotlight, lampu tu, lampu ni. Tapi yang yang mudah nampak bagi anak lah. Kalau kita balik dari Mekah naik atas kapal terbang Saudi Airlines, biasa kita terbang malam kan. Jadi nah, kita tunggu apa ini fajar sadiq. Dia fajar ada dua. Satu dia panggil fajar kazib. Kalau fajar kazib ni dia melentang naik ke atas. Dia, dia cerah gitu. Nah, itu fajar kazib. Itu boleh makan. Fajar sadiq maknanya fajar subuh-subuh dia melentang ini. Cerah kaki langit tu. Nah, tengok di di apa ni di di cermin di, di tingkap kapal terbang tu kita nampak ah subuh dah. Jadi itu ya skill. Nak tengok jam tak tak boleh. Ni jemaah orang tanya ustaz pukul apa subuh? Mana boleh tengok, mana boleh tahu. Kita tak boleh pakai jam di Jeddah, tak boleh pakai jam di Malaysia. Sekarang ni jam kita tengok di di tingkat flight, kapal terbang. Sama juga kalau kita terbang di flight apa ni di bulan Ramadan nanti. Bila ke waktu berbuka puasa? Bila waktu habis sahur? Tengok tengok matahari. Ha, jadi kalau kita dah matahari dah jatuh tak ada lagi dah. buka puasa. Cuma itulah dia panggil skill yang kita boleh boleh tengok sewaktu berada di atas udara. Ha. Wahai para jemaah sekalian, maka Allah kata wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Jadi Allah Taala tegur lagi. Kemudian sempurnakanlah puasa itu sehingga maghrib kan. Wala tubashiruhunna wa antum uh, kemudian sempurnakanlah. Mana? Summa atim musyama ilal lail. Dia tak tulis ayat sini. Summa atim musyama ilal lail. Kemudian uh, sempurnakanlah puasa kamu sehingga malam, sehingga maghrib esok. Ha, ya, jadi bila mari siang, mari malam ke siang, Allah kata, وَلَا تُبَاشِرُهُنَّ وَأَنْتُمْ عَاكِفُنَ فِي الْمَسَاجِدِ Dan janganlah kamu bersetubuh dengan isteri kamu yang dibenarkan tadi ketika kamu sedang beriktikah di masjid. Oh dia kata ustaz dalam masjid mana ada orang uh, mana ada orang uh, Melakukan perkara itu la yakni akifun kamu dia iktikaf ni ada dua pada jumaah sekali iktikaf ada dua kategori ada kebanyakan ahli ibadat mereka iktikaf penuh dia panggil full iktikaf macam mana full iktikaf dia iktikaf ni dia kira aku nak iktikaf 10 hari Ramadan dia duduk penuh di masjid masuk malam malam 21 masuk masjid keluar air gaya jadi orang ni tiba-tiba dia celah balik. Celah balik ke rumah dia pada malam ni siang tak boleh lah. Maka walaupun dia balik la tubashiruhun jangan lagi sebab tidak batal dia punya niat iktikaf tadi. Ha, tapi kalau iktikaf iktikaf macam kita ni iktikaf separa ni nah masuk masjid iktikaf balik keluar balik <laughs> itu tak ada maksud tidak, jadi masalah tidaklah jadi satu perbincangan yang naknya bagi orang yang beriktikaf penuh iktikaf penuh. Ada orang ni beriktikaf penuh macam contoh dia bernazar aku nak beriktikaf wajib Aku kat entikaf tahun ni uh, 10 hari akhir Ramadan jadi tak boleh lari balik nak balik rumah pun tak boleh kecuali ada hajat yang besar lalu je tengok boleh maka Allah kata fal anabashiruhna wala tubashiruhna sekarang boleh tapi kalau kamu iktikaf dia ada undang-undang yang tersendiri yang kamu kena patuhi jadi alhamdulillah untuk Ramadan ni saya dah keluar dari salah satu ada adab, -adab. Uh, amalan di bulan Ramadan kemudian kita keluar risalah adat sahur dan berbuka puasa uh, kemudian risalah uh, hukum semasa berkenaan dengan puasa uh, batal tak batal kemudian itikaf uh, dan datang juga adab al-Eid adab berhari raya jadi alhamdulillah pada jemputan sekian risalah-risalah ini kita sentiasa edarkan dalam grup kita dan juga dalam kepada di di Facebook ni pun ada tuan-tuan puan-puan peminat risalah risalah ni boleh ambil baca boleh sebar kan alhamdulillah baiklah uh, maka Allah Subhanahu taala sebut kepada kita tentang di akhir ayat Tuhan kata apa tilka hududullah fala taqrabuha tilka hududullah fala taqrabuha itulah batas-batas larangan Allah maka janganlah kamu menghampirinya. Jadi mana bila tu hak batas, mana kita boleh makan, boleh minum maghrib sampai subuh. Boleh bersama isteri maghrib sampai subuh. Jadi jangan kamu langgar. Di siang hari pula buat juga, lah. Di siang hari pun nak kamu itu langgar undang-undang Allah, maka ini satu perkara yang tidak baik. Kemudian Allah kata apa? Kadzalika yubayyinullahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. Demikian Allah menerangkan ayat-ayat hukumnya kepada sekalian manusia supaya mereka bertakwa. Jadi para jemaah sekalian, cuba tengok di awal ayat, di awal ayat, kita kata apa awal ayat tadi? Ha? Di awal ayat Allah SWT sebut tentang, La'allakum, mudah-mudahan kamu. Soalnya dia tunjuk atas muka kita, Mu, jadi orang bertakwa ya, bulan Ramadan ni, amal ayat-ayat. Akhir ayat semua cerita tentang orang bertakwa, hukum hakam Ramadan. Allah kata, La'allahum. Ya tak mudah-mudahan orang yang dengar tu, orang yang dapat patuh dengan undang-undang Allah, orang yang ikut SOP Ramadan, ikut SOP puasa, La'allahum. Mudah-mudahan mereka semua telah mendapat title menjadi orang yang bertakwa. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Allahumma ja'alna minal sa'imin. Ya Allah jadikan kita ni kami semua orang yang berpuasa, orang yang bertakwa orang yang menjaga SOP Ramadan, berpuasa pada siangnya, beribadat pada malamnya, melakukan perkara-perkara yang dibenarkan, menjauhi segala perkara yang dilarangkan. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ya Arhamar Rahimin. Baiklah para jemaah sekalian. Kemudian, penutup kepada ayat puasa ini, satu benda yang ajaib, yang ada Quran, teruskan tengok. Ayat 188. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil و تجلبها إلى الحكام لتأكلوا فرقة من أموال الناس بالاث و أنتم تعلمون. Dan janganlah kamu makan atau mengambil harta orang lain di antara kamu dengan jalan yang salah. Dan jangan pula kamu menghulurkan harta kamu memberi rasuah kepada hakim-hakim kerana hendak memakan atau mengambil sebahagian dari harta manusia dengan berbuat dosa padahal kamu mengetahui salahnya. Di sini ulama tadabur break seketika. Dia kata setelah kita melalui ayatus usyam daripada ayat 183 sehingga 187 sebagai penutup Allah Taala kata la takulu amwalakum bayyakum Hey orang yang berpuasa. Kamu berpuasa tak makan yang halal, makan, minum, jima, semua itu halal. Tapi kamu tak buat. Kenapa? Kenapa Allah larang? Takkanlah setelah kamu berpuasa, kamu telah melalui proses menjadi orang bertakwa, tapi kamu masih lagi boleh ambil harta haram, boleh lagi ambil riba, boleh lagi ambil rasuah, boleh lagi jadi skema, boleh lagi cari skim-skim haram yang cepat cepat kaya, cepat miskin, boleh lagi jual barang-barang yang subahat, yang tidak ada uh, CJ halal daripada syariat, jadi ajaib Allah. Berpuasa. Tak makan yang halal. Tapi makan yang haram. La. Maka itulah. Kerana itu. Puasa ini sangat besar. Allah SWT sendiri sebut dalam hadis kudusi. Allah kata. Kullu amali bani Adam lah illa saum Semua am amalan anak Adam itu untuk dia. Kecuali puasa. Fa innahu li wa ana ajzibih. Maka puasa itu untuk aku. Aku yang akan balas dia kata di para ulama limaza kenapa Allah Taala khassal as-sawm duna ghairihi Tuhan kata puasa untuk aku kenapa dia tak sebut solat tak sebut belaka al Imamul al hafiz Ibn Hajar rahimahullahu taala dalam Fathul Bari dia kata al-hikmatul mustanbatah min al-hadis al-qudsi illa as-sawm fa innahu li Dia kata istinbat yang kita boleh ambil daripada hadis kursi ini kecuali puasa untuk aku uh, uh, apa inna hu, illa fa innahu untuk aku aku balas. dia kata maka para ulama berbeza pandangan tentang apa maksud ha jadi sedangkan semua amalan itu untuk Allah kenapa puasa ada ulama mengatakan katakan inna sauma la yaqau fihi riya puasa ni tak masuk riya tak jadi riya sebab semua kita lembek tak bermaya belakang nak riya ke apa apa yang kita nak riak, nak tunjuk siapa? Ya, puasa Ramadan lah ni. Kalau puasa sunat, ha, masuk juga riak. Aku puasa lah hari ni. You all tak puasa. Asyik makan je. Nah, ya, jadi kita yang puasa Ramadan tak ada nak. Eh nak tunjuk ke siapa? Semua orang puasa. Ha, nah, jadi nak tunjuk warak dengan siapa? Tak ada sebab. Ha, nah, satu. Yang kedua, <Sessizia> maksud wa ana ajzi bihi, aku balas itu anni anfaridu. Maksudnya Allah saja aku saja yang tahu kadar balasan, pahala, gandaan, kebajikan yang aku nak beri. Ha. Amma gairuhu minal ibadah. Ada pun lain-lain daripada ibadat yang lain itu boleh ditengok oleh orang lain. Tapi puasa Allah Ta'ala sahaja. Itu itu kata. Ha. jadi dia kata apa satu ya. Yang ketiga. Di antara sebabnya. Izafak kepada Allah. Fa'innahu li. Anna jami'al ibadat. Ha. semua ibadat-ibadat lain. Uh, berlakunya mazalim al-ibad illa siyam. Ha, jadi boleh berlaku kezaliman dah. Mak hamba dia ni kecuali puasa je kita tak boleh. Panjang lagi Ibn Hajar kata sebabnya dia kata apa? Puasa ni tanda. Puasa al-ibadatul wahidah. Satu-satunya ibadat lam yu'badu biha basharun basharan. Ha, ataupun lam ya'bud. Maknanya manusia tak sembah manusia lain dengan puasa. Tak ada. Maknanya orang tak beribadat dengan puasa untuk nak mendekatkan diri kepada orang lain. Tak boleh. Kita pergi ke pembesar-besar. Kita kata, Tuhan, sekarang ni saya beribadat dengan berpuasa kepada Tuhan. Tak ada. Aku panggil kau makan. Apa mahu maka kita puasa? Marah pula. Nah, tapi kalau syahadah contohnya. Kita sepatutnya kita puji Allah. La ilaha illallah. Tapi ada lagi orang lain. Oh, tidak ada yang berkuasa atau kecuali awak. Dia kata kepada berhala dia, kata ke ketoksih dia, kata ke ketokih dia kan. Ya boleh. As-salah. Salat patutnya kita khuduk, kita tunduk kepada Allah Azza Wajalla. Tapi ada juga orang tunduk kepada makhluk. Dalam bab salat. Dalam bab zakat, sepatutnya kita keluar duit dia kerana Allah. Tapi ada juga orang keluar duit beli hadiah, beli macam-macam beli kepada uh, peng -peng penguasa-penguasa, pembesar-pembesar yang dia, yang dia bangga. Yang kata apa? Haji. Kita disuruh tawah baitullah. Ada juga orang tawah kubur. Pergi tawah adriha, pergi tawah macam-macam makam-makam yang dianggap wali yang dianggap macam-macam uh, anggapan maka illa puasa puasa la li anna siyam lil ghairi kalau kita puasa untuk orang lain orang itu pula marah apa kau berlaparkan aku nah tak perlu nah, saya kata ada sedikit lah orang orang berlapar tapi bukan ibadat dia panggil mogok lapar ha mogok lapar ada kan geng-geng yang kena apa ni kena penjara yang kena apa-apa dalam dalam penjara tu jadi dia kata dia mogok lapar ha, maka itu ada juga sebahagian daripada manusia ini ha, jadi alhamdulillah para para pelajar sekalian itu dia panggil uh, dia sebut sebagai mogok lapar bukan ibadat dia tak kira kapi tak kapi Islam pun sama ya duk mogok lapar kat situ dah akhir sekali terpaksa kena bawa ke hospital kan maka apabila selesainya tamaknya bulan Ramadan Allah Taala sebut ayat walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum walallakum tashkurun sempurna kala bulan Ramadan sebulan tak kiralah 29 ke 30 hari kamu yang bertakbirlah kamu kepada Allah Taala membesarkan Allah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar sampai ke akhirnya la'allakum tashkurun supaya kamu orang bersyukur. Jadi insya-Allah tentang hari raya ni dalam risalah kita ni sunnah Adat berhari raya kita akan bincang nanti dekat raya Insya-Allah. Sekarang kita bersedia untuk berpuasa. Puasalah kita pada tahun ini lillahi taala. Mudah-mudahan kita mencapai dapat menjadi hamba Allah taala yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajma'in. والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته